KPM! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera What's up everybody Anda sedang menyaksikan Sukses SPM 2021 Bersama dengan saya Akmal Nazri Ya apa khabar semua Sehat Alhamdulillah Cepat-cepat daftarkan diri anda Untuk divaksin Sebab saya pasti ramai Murid-murid uh, rindu Nak ke sekolah Bersama dengan cikgu kan ha, Jadi cepat-cepat daftarkan diri anda Untuk divaksin Amin InsyaAllah Okay uh, Kalau kita berkira lah kan Mungkin lagi beberapa bulan saja Untuk calon-calon SPM 2021 ini akan menduduki uh, peperiksaan SPM. Ha dan saya pasti terutamanya bagi murid-murid yang mengambil mata pelajaran matematik tambahan, mungkin ada yang macam alamak dah nak dekat dah ni SPM tapi ada lagi bab-bab uh, yang belum kita kuasai lagi. Jangan risau. Hampa semua, hampa semua. Okey anda semua, okey bawa bersabar kerana apa hari ini kita akan bersama dengan seorang guru yang mempunyai pengalaman sebanyak se belas tahun. Nak tahu siapakah guru ini? Jom kita tengok profil guru hari ini. Let's go! biar hidup membentuk sikap manusia. Ah itu dia motor daripada cikgu kita bersama dengan cikgu Zul Hanif. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam Sihat cikgu? Alhamdulillah. Kal Aku sihat. Alhamdulillah, terbaik Alhamdulillah. cikgu. Kalau dulu cikgu ni datang berpakaian dengan baju Melayu lengkap. Ah, hari ni dia macam lain sikit cikgu. Ah, ah. mood lain Hari tu mood raya. Oh, oh ya. Yeah. Ha ah, mood Bukan raya cikgu. Okey. Jadi cikgu Zul, ah saya nak tahulah kan hari ini dalam mata pelajaran matematik tambahan kita nak sentuh bab apa? tu cikgu? Uh, InsyaAllah hari ini kita akan sentuh uh, satu bab dalam tingkatan 4 iaitu bab uh, koordinat geometri dalam bahasa Inggeris dalam okay. bahasa Melayu, Aha. geometri koordinat uh, sebab ini uh, agak mudah berbanding dengan bab-bab lain sebelum ni lah agak mudah uh, cikgu agak ya. Okey, agak <laughs> mudah ya. Uh. <laughs> okay Okey, tapi apa-apa sebelum tu uh, kita nak lakukan sanitasi sebab kami di Didi Didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi dengan itu saya nak minta murid-murid semua sentiasa patuhi SOP, sentiasa memakai pelitup muka, menjaga jarak 1 meter dan kerap mencuci tangan. Jadi sekarang saya nak minta cikgu Zul kita untuk kita pergi ke sini lakukan sanitasi. Uh, boleh cikgu? Cik, boleh, boleh. Okey, silakan cikgu. Uh. Aku memang dah vaksin dah. Alhamdulillah Alhamdulillah cikgu. Alhamdulillah. Ada uh, fully dose saya cikgu. Alhamdulillah. Ya, yeah. okey dan saya pula akan menggunakan gel pembasmi kuman. Okey. Jadi cikgu, ya saya. Kita dah tahu dah cikgu ni siapa? Ya, saya. Ha mata pelajaran pun dah tahu juga. Ini murid-murid uh, ataupun sekolah pilihan hari ini, katanya anak-anak murid cikgu? Ya saya. Dari mana tu? Ah uh, daripada sebuah sekolah agama tafis di Kuala Lumpur. Ah uh, sekolah menengah integrasi sains Tahfiz Mawith. Iya, yang mana uh. bekas sekolah saya juga cikgu. ya. Ya. cikgu gelak. Okey, jom. Kita uh, kita perkenalkan sekolah pilihan hari ini. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Assalamualaikum, ikhlaslah cuba baik. Baik. ini dia junior-junior saya. Lah. <laughs> <laughs> Okey, saya kita nak berkenalan dulu dengan murid yang pertama bernama Ain. Betul ke nama awak Ain? Betul betul. Okey. Uh, salam sejahtera. Nama saya Ain Shafika binti Min Azmi. Boleh hmm. panggil Ain. Cita-cita uh, untuk menjadi seorang jurutera. Alhamdulillah. Itu dia Ain. Okey. Seterusnya uh, murid yang bernama... Katanya cikgu. Yes, dia si. nak masuk da'i cikgu. Allah. InsyaAllah. Oh. Uh, insya katanya namanya Amirul Aiman. Betul ke? Da'i AA. Oh. Ah. <laughs> ah. Dah ada nama dah. Da'i AA. Silakan. Uh, salam sejahtera. Nama saya Muhammad Amirul Aiman. Bila-bila hmm. boleh panggil Aiman cita-cita saya untuk menjadi usahawan. Ah eh lain pula cita-cita oh, dia. Bukan cita eh. tu. Ah, oh bukan bukan. Okey, itu Amir Rahman dan seterusnya kita nak berkenalan dengan Durani. Betul ke Durani? Ah betul. Okey. KR. Okay, ah, salam sejahtera. Nama saya Durani Aimar Firdaus. Mm -hmm. Boleh panggil Durani. Ah cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang pharmacist. Ah terbaik Durani. Okey, seterusnya adalah pelajar yang bernama Azim. Betul ke Azim? betul okey salam sejahtera nama saya Azim Syafiq bin Azman mm hmm boleh panggil Azim Okay. cita-cita saya nak jadi programmer programmer oh. terbaik Azim baik Shat. seterusnya namanya adalah Amni betul ke Amni? Betul-betul. Okey. Salam sejahtera. Nama saya Ami Dinti Muhammad Hafizan. Uh -huh. Mm Saya panggil saya Ami. Uh, Cita-cita saya ingin menjadi uh, seorang ahli astronomi. Ah, itu dia cikgu. Dahsyat. Dahsyat terbaik. Okey, terakhir sekali siapa nama awak? Uh, salam sejahtera. Nama diberi Farhin Al-Firdausi binti Rozem Yazi, panggil Farhin. hmm. Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang doktor pakar sikit pun. Ah, terbaik. Okey, itu dia murid-murid uh, yang akan bersama kita di dalam sekolah pilihan hari ini yang mana mereka juga mengambil mata pelajaran matematik tambahan. Jadi saya pasti semua dah tak sabar dah nak belajar ni. Tapi apa-apa pun, kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini, kita akan kembali dalam sukses SPM 20 berapa cikgu? 2021. Cantik. Selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazli. Kita dah pun berkenalan dengan murid-murid dan juga cikgu. Dan sekarang, saya nak tanya pandangan murid-murid uh, ni cikgu mengenai mata pelajaran matematik tambahan. Kita mulakan dulu dengan uh, Farhin. Farhin, apa pandangan awak tentang matematik tambahan? Ramai yang mengatakan mata pelajaran ini sukar untuk kita mendapat keputusan yang sukses. Betul, ika? Uh, okey. Pada pendapat saya, mm -hmm. uh, hari ini kita akan belajar tentang geometri koordinat. Okay. Tajuk ni antara tajuk yang mudah untuk kita memperoleh markah dalam peperiksaan. Sebab ah. kebanyakan soalan bagi tajuk ini sama ada soalan pendek atau panjang adalah hanya berkisahkan tiga perkara a uh, iaitu yang pertama tentang jarak antara dua titik uh -huh. kalau soalan kebaik dia tentang benda haiwan atau orang okey ah, yang okay. kedua dia berkisarkan tentang persamaan garis lurus dan garis serenjang Aha. dan yang terakhir sekali yang ketiga berkisahkan berkisarkan tentang persamaan lokus. Okey, jadi cikgu sebenarnya matematik tambahan ni tak suka. Dia yang suka kalau kita tak faham bab ini cikgu. Betul. Okey, itu kata Farhin yang apa kita nak belajar hari ini iaitu koordinat uh, geometri. Tapi mungkin Amirul Aiman nak tambah sedikit apa yang diperkatakan oleh uh, Farhin tadi? Ah, pada pendapat saya saya sangat setuju dengan apa yang Fakin katakan. Okay. Um bab ini tidak begitu susah. Tapi dia tak begitu susah kalau hmm. kita eh, kalau kita buat latihan. Kalau kita buat latihan banyak-banyak insyaAllah allah boleh buat. Ah itu dia. Okey, terakhir sekali daripada Amni. Yang mana setiap kali peperiksaan dapat 100% cikgu. Ha ah, bagi mata pelajaran matematik tambahan. Terbaik <laughs> awak ni. Ah, apa yang awak nak perkatakan ah, mengenai bab ini ni Amni? Okay, uh, saya setuju dengan kawan-kawan saya iaitu uh, tajuk ni dia, dia tak susah sebenarnya. Okay. Tapi kita kena kuasai dulu tajuk yang kita pernah belajar. So, contoh macam waktu tingkatan dulu kita ada belajar topik uh, koordinat. Okay. So dalam topik koordinat tu uh, kita kena kuasai uh, beberapa formula yang kita dah belajar. Contoh macam Uh, uh, formula jarak antara dua titik Lepas tu uh, Formula jarak titik, uh, Formula titik tengah So benda-benda hmm. tu Kita akan pakai balik Dalam tajuk ni Koordinat geometri Ah, Nampak tu Kata Amin cikgu Dia ingat tingkatan dua Belajar apa cikgu <tong> Ah, Kalau saya <tong> Okey Jadi kita pun dah tahu dah Pandangan murid-murid uh, Mengenai bab yang kita Nak belajar hari ni Iaitu koordinat geometri Jadi tanpa membuang masa ayo kita mulakan kelas kita Bersama dengan cikgu Zul kita Bismillahirrahmanirrahim Silakan cikgu Okey, baik. Terima kasih, Akmal. Baik, hari ini kita akan masuk aa, kepada satu bab dalam tingkatan empat, iaitu bab aa, koordinat geometri. Mm -hmm. Okey. Dal dalam bab ni, okey, dia masuk dalam kedua-dua kertas dalam SPM. Okay. Mm. Cuma dalam tahun ni, aa, bagi format baru, kita tak tahulah berapa banyak pembahagian dia. Mm. Okay. So, tak apa. Kita tengok dulu jenis-jenis soalan dia. Mm -hmm. Okay. Kita tengok soalan yang pertama. Soalan contoh yang pertama. Okay. Garis lurus X per 6 tolak Y per 8 sama dengan 1 memotong paksi x pada p dan paksi y di q. Hmm. Okey, so garis lurus itu dia potong dekat q. Okey, okay. macam mana dapat q -8 dan macam mana pula kita nak tahu p tu berapa? Okey, okay. dekat sini saya nak tanya anak murid saya. Ah, hmm. uh, Mirul, dekat dalam persamaan ini, kita dia ada berapa bentuk persamaan, Mirul? Hmm. Berapa Mirul? Uh, dia ada satu. Ah, uh, apa nama persamaan dia, Mirul? Bentuk uh, persamaan. Bentuk pintasan. pintasan. Okey, betul. Hmm. Bentuk pintasan ini, sebelum kita nak jawab soalan ini, kita kena tahu ini adalah bentuk pintasan. Hmm. Ha, Di mana bentuk pintasan ini, dia adalah X per A tambah Y per B hmm. sama dengan 1. Dan okay. A ini merujuk kepada pintasan X. Pintasan X. Dan B ini merujuk kepada pintasan Y. Okey ke okay, pintasan x dan pintasan y ni kalau kita lihat dekat dalam garis lurus y ini pintasan y so dia ambil negatif 8 ha, sebab dalam persamaan itu tambah so kalau dalam persamaan yang diberi tolak kita ambil terus tolak 8 dekat q okey ah. kemudian untuk paksi x pula dia adalah 6 yang ni dia ambil terus ha. so garis lurus ini jadilah itu garis lurusnya ha. so ini soalan ini baru dia punya bentuk soalan Okey, soalan ni sekarang dia suruh cari kecerunan garis lurus PQ ini. Ha. So nak dapatkan kecerunan garis lurus PQ, okey daripada bentuk pintasan ini kita akan dapat satu lagi formula keceronan iaitu negatif B per A. Ha. B per A ni kita ambil nilai dekat sini lah. A dekat sini, B dekat sini. Yang mana B per A ni dia datang daripada pintasan Y per pintasan X. Mm ha, okay. So, kita masukkan nilai 8 dengan 6. Yang kita ada tadi, pitasan Y, pitasan X. Okay. So, dapatlah 4 per 3. 4 per 3 ni M. Okey, kenapa nak kena cari M? Okay, saya nak tanya pelajar saya yang bernama Amni. Okey, kenapa nak kena cari M, Amni? Kita nak guna dekat dalam mana, Amni? Kita nak guna dalam uh, persamaan... Y sama dengan MX tambah C. Ya Allah, pandainya nak murid aku ni. Ya Allah, ini yang dapat satu ah, peratus tu ke cikgu? Itulah. Ah, Masya Allah. Okay. So, kita dah dapat M. Ah, betul, kata Amni. Kita ah. akan guna dalam persamaan garis lurus. Sebab, kita akan guna dalam persamaan garis lurus. Tapi sekarang soalan dia, dia suruh cari keceronan sahaja. Okay. Jadi, kita tak perlulah buat sampai sini. So, cukup lah empat per tiga. Mm -hmm. okay. So, sekarang dapat lah empat per tiga. Okay. So, seterusnya. Soalan yang B, dia suruh cari persamaan pembahagi dua sama garis lurus. Okey. Garis lurus PQ, dia membahagi dua ni titik dia. Eh. Ah, ha, betul ha. lah. Ni titik dia. Ah, ha, saya terkejut ya, saya tadi dia tiba-tiba terkeluar ha. kat situ. Ah, saya ha. terkejut. Okey. So, ini garis persamaan pembahagi dua. So, okay. kalau persamaan pembahagi dua ni macam mana kita nak cari persamaan dia? So, macam Amni kata tadi, bila kita kata persamaan dia Aha. tidak boleh lari daripada Y sama dengan MX tambah C. Okay. Aha. So, kita tengok. Ini persamaan pembahagi dua. Dia membahagi dua. So, dia di tengah-tengah. Macam si Amni kata tadi, titik tengah ni kita dah belajar dekat tingkatan dua. Hmm. Ha, sebab tu pelajar-pelajar sebelum dia belajar ini dekat tingkatan 2 lagi dia dah belajar dalam bahagian matematik koordinat iaitu mencari titik, titik tengah. So formula ni memang dah dalam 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 fikiran dia orang dah. Hmm. Ha, so bila kita cari kita masukkan dekat sini x kita 6 y kita kosong okay. dan x kita kosong y kita negatif 8. Ha, so ini jadilah x1 ni jadi y1 ni jadi X2, ni jadi Y2. So, kita gantikan dalam persamaan ni. X1 tambah X2. So, 6 tambah dengan kosong, bahagi dengan 2. Dan seterusnya lah, kita buat. So, dapatlah 3 negatif 4 baru koordinat dia kita dapat. Ah ha, tu nampak? Koordinat dia di situ. Okay. So, okay. kemudian. Okay. Kita nak cari persamaan. Okay. Uh -huh. Bila nak cari persamaan PQ dekat sini. Okay, persamaan PQ kat sini. Okey, dia melibatkan dua garis, garis serenjang. Ah, ha, so kita menggunakan keceronan serenjang iaitu keceronan pertama darab keceronan kedua sama dengan negatif satu. Okey. Hmm. Dekat sini maksud dia macam ni tau. Okey. Apabila ada dua garis, okey, dan 90 darjah, dua garis lurus. So, hmm. garis lurus yang pertama dekat sini mempunyai satu keceronan dan garis lurus dekat sini mempunyai keceronan yang kedua. Maka Hubungan antara dua-dua ini kita boleh nyatakan sebagai M1 kali M2 sama dengan negatif 1. Itu yang saya nak cari sekarang ni. Nak mencari PQ punya persamaan. Ah, Okey. So, kita try padam jap. Mana pemadam dia. Kita cakap sentuh lagi sekali. Ah, ha, dekat kiri tu cakap. Ah, ah, ha, kat situ. Okey. Okey. Okay, pemadam. Ah. Okay, cikgu boleh padam dah. Okey. Okey. Okay. okay, seterusnya, dia akan jadi. So, masukkan tadi kecerunan yang kita dapat. Negatif 4 per 3 tadi. Keceronan okay. yang kita dapat. Uh, okay. 4 per 3 saya masuk kat sini. So, dia akan masuk dalam formula ni. So, kita nak cari M1. So, 4 per 3 dia akan pergi ke belah sana. Dia akan darab dengan negatif 1. Jadi, ialah 3 per 4. Okay. So, dapatlah kecerunan dia kat... Sini tiga per 4. Belum selesai lagi. Hmm. Sebab kita nak cari persamaan pembahagi dua sama garis lurus. Hmm. Baik. So dekat sinilah macam yang pelajar saya kata tadi. Kita akan guna dua persamaan. Persamaan dua-duanya sama. Persamaan garis lurus. Sebab yang ini kita jumpa masa tingkatan dua. Yang ini baru diberi dalam tingkatan empat masa belajar bab ini. So guna mana-mana pun bolehlah. Okay. So sekarang. Bila kita guna, kita masukkan. Okay. Soalan saya kepada hmm. Azim. Azim kena aa, nak dapatkan c ni Azim apa kita nak kena buat Azim Kita kena um, masukkan pindahkan masukkan nilai x tengah y kan ah ha. so masukkan nilai y negatif -4 x3 kenapa kita ambil sebab dia melibatkan titik garis yang kita nak cari ni tadi ah ha, garis pq ni so kita cari nilai Dapatlah C negatif 7 per 4 mm -hmm. Dan persamaan kita dapatlah ini oh. Ah. Betul ha, Dia, dia panjang jawap, Jawapan ni saya buat pun sama lah cikgu <laughs> ha. Dia agak panjang sikitlah lah jalan kerja dia ha. Okey faham ke murid-murid? Okay. Faham? Faham Alhamdulillah faham. Siapa yang kuat sangat cakap faham tadi tu? Kita tanya dia lagi. Okey. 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 Baik, cikgu, so, silakan. Seterusnya, kita tengok soalan yang kedua. Mm -hmm. Baik, rajah menunjukkan satu tangen AB. Ah, ha, tangen AB. Tangen AB ni bermaksud Okey, kejap ya. Okey. Ini jalan ini kita nak cari tangen ni. Ha, ha. kan. Ten, apa itu tangen? Tangen adalah apabila satu gar, satu bulatan uh -huh. dia bersentuh dengan garis pada satu titik dekat sini. Ah, okay. ha, ini kita panggil tangen. Ah, ha, so sebab tu dekat sini dia kata rajah menunjukkan satu tangen AB. Ah ha, ni, garis AB ni dia bersentuh dengan bulatan pada titik A. Mm -hmm. ha, dan menyentuh bulatan X kuasa 2 ha, Bulatan ini dia ada persamaan dia X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 Sama dengan 20 di titik A Di mana O ialah pusat bulatan mm. okay, Sekarang dia suruh cari persamaan tangent AB okay. So nak cari persamaan tangent AB ni Apa yang kita perlu buat Yang pertama adalah okay, Kita mencari Nak kena cari uh, nilai dekat T ni berapa So kita gantikan X dengan Y ni mm -hmm. Dekat dalam persamaan Persamaan bulatan ni lah Yang tadi So kita masukkan 2 kuasa 2 Adalah X Okay mm -hmm. Y kuasa 2 adalah T So 4 tambah T kuasa 2 So yang ini lebih kepada uh, Matematik biasa lah okay. So tapi kena hati-hati Sebab bila sampai sini T kuasa 1 sama dengan 16 Pelajar selalunya cenderung Dia letak jawapan Dia T sama dengan 4 sahaja Sebabnya Kena hati-hati bila kuasa 2, kita buat punca kuasa bagi 16, kita kena consider dua nilai. Sebabnya kalau negatif 4, buat kuasa 2 pun dapat 16. Kalau 4, kuasa 2 pun dapat juga 16. Ha, sebab tu jawapan dia, dia consider dua nilai. Ha, itu. Okay, so. Bila dah dapat itu. Oh, dia berpindah-pindah ya benda ni. Haa, ah, ah, <laughs> okay. So, kita dah dapat. T sama dengan 4. So dapatlah koordinat dekat sini 2 dan 4. Okey. Lepas tu koordinat ni nak buat apa? Kita nak cari persamaan tangent. Hmm. So bila nak cari persamaan tak dapat lari daripada nak kena cari MX tambah C. Kita cari apa? Kita cari apa Farihin? Kita cari M. Tu apa? M. M. M tu apa Farihin? Ha. Uh, kecerunan. Kecerunan. Okay, okey, betul. Kita mencari kecerunan. Okey, so ah nampak y1 tolak y2 per x1 tolak x2. Jap saya padam dulu. Okey. So So kita gunakan uh, koordinat yang kita dapat tadi, okey. Allah, keluar semua sekali. Ha, dah tahu aje jawapan dia. Ha, itulah. Terlaju pula. <laughs> lah. Okey. So kita ambil koordinat 0 0 kat sini. Eh eh eh. Ha. Boleh ke cikgu? Boleh, boleh, boleh. Sekejap ya. Dia. Okey. Eh, mana? Mungkin cikgu kena tekan function pen balik cikgu. Sekejap. Ha. Sekejap, saya back dulu. Okey. Hmm. Okey. Ha, tak apa. Mungkin uh, cikgu tengah mencari tu. Yang mana satu tu. Sebab jalan kerja dia pun. Uh, mungkin ada Yang mengelirukan tapi jangan risau kita nak berhenti rehat dulu boleh ke cikgu Zul boleh boleh sila sila boleh eh? boleh, eh? boleh sila sila cikgu sambung mulai, sambung mulai cari, ah. ah, sama boleh sama <laughs> boleh cari sama boleh cari okey nak berhenti rehat dulu selepas ini kita akan kembali lagi dalam sukses SPM 2021 Dide TV KPM Dide TV KPM Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazli. Tadi kita dah cari dah T2 berapa iaitu 2 dan 4, cikgu. Yeah. Kita buat sama-sama yeah. ni, cikgu. <laughs> dapat tadi. Eh. Lepas tu, apa pula, cikgu? Okey, terima kasih, Akmal. Hmm. Okey, saya sambung, ya. Eh. Okey, lepas kita dapat uh, nilai koordinat T tadi, sama okay. dengan 4. Okey, so kita akan menggunakan keceronan. Y1, to, Y2, Y1 Y2 Y1 tolak Y2 X1 tolak X2 Ada setengah buku Dia tulis Y2 tolak Y1 Sama je So uh -huh. Yang penting Y per X lah Keceronan Okay So kita nak guna Dekat mana Okay Kita mencari Keceronan Yang titik garis-garis ni So Kosong Kosong So kita buatlah lah uh, Ni Y2 X2 Ataupun ini X1 Y1 So kita hmm. masuk dalam formula 4 tolak kosong Bahagi 2 tolak kosong Dapatlah kecelonan OA kita 2 Okay Kemudian Bila kita dah dapat kecelonan OA 2 Kita nak cari kecelonan AB Macam yang saya tunjuk tadi okay. Dekat sini Okay Kecelonan OA kita Dekat sini Aha. So nak kecelonan AB Okay Ini soalan yang saya nak tanya Anak murid saya lah Okay Hmm saya ah, tanya siapa je kau? Siapa saya nak tanya ni? Durani ah. je kau dia angkat tangan. Durani. Ah, okey, Durani. Ah, okay. saya nampak dia angkat tangan tadi? <laughs> oh. Okey, Durani. Kalau saya dah ada keceronan dekat dua dah dekat OA sini dua, macam mana saya nak cari keceronan dekat AB ni Durani? Um, keceronan dekat AB. Kita guna a uh, yang ini kan? MX PM kan? Ah, uh, uh, cikgu. Ah, M1 uh. dalam M2 kan? Ha -ha. Ha, okay. So Lalu di mana minit. 2 darab M2 sama dengan negatif 1. Jadi M2 saya akan dapat negatif 1 per 2. Okay, terima kasih Durani. Terima kasih Durani. Okay. So. Okay. Ha, itu rupa dia. Dapatlah negatif 1 per 2. Okay. Lepas tu nak buat apa? Kita nak mencari persamaan tangent AB. Hmm. Okay. Kita AB ni kita dah ada kecerunan. Hmm. So. Bila nak cari, okay, saya nak tanya sekarang Ain pula. Okay. okay. Saya dah ada keceronan Ain. So sekarang saya nak cari persamaan. Saya nak masukkan kat mana Ain? Hmm. Uh, kita masukkan kita, dalam kita dalam persamaan? Persamaan tangent AB. Okay. Kita gunakan, kita dah ada tangent AB betul. Kita dah ada keceronan. So, kita gunakan Y sama dengan MX tambah Si. Ha, dilambat okay. sikit tu dia sampai kat sini. Okey. So, okay. kita menggunakan kecerunan negatif 1/2, okey. So, so kita akan dapat Okey, dalam ini uh, kita boleh juga guna y mx c dan kita juga boleh gunakan satu lagi formula yang itu persamaan garis lurus yang ini. Okey, tak ada masalah guna mana-mana pun boleh. DM ni banyak formula. Itu yang budak kadang-kadang pening nak guna yang mana satu. Betul. Ha, so janji you all tahu M ini apa, Y ini apa, X ini apa. So, dalam konteks ini, M kita adalah kecerunan yang kita cari tadi. Okay. Kemudian, X ini adalah koordinat yang ini tadi. Ha. Mm -hmm. Y dengan X. So, kita masukkan saja. Okay. Bila kita masukkan, kita kembangkan je lah. Okay. Kita nak kembangkan dia. Okay. Per, aa, yang ini lebih kepada, saya buat kat sini lah. Okay. Y okay. tolak 4 sama dengan 1, negatif 1 per 2 X tolak 2. Mm -hmm. Okey, di mana Y ni kita tinggalkan dia sorang-sorang. Saya selalu cakap dengan pelajar saya. Okay. Bila nak tinggalkan Y ni sorang-sorang, okey, Y sama dengan negatif 1 per 2, mm -hmm. okey, X, yang ini kita expand. So, dapatlah tambah 1, tambah 4. Ha, itu yang dia jadi 5 tu. Ha, ni jadi 5. Oh, ah. okay. oh Sebab satu tambah empat ah, tambah empat oh, okay. okay So dapatlah persamaan Tangent AB Aha. Dia Dia jalan kerja ni Dia beberapa Kalau kita tengok tadi Kita mencari dulu keceronan tangent Kita mencari dulu nilai empat Lepas tu kita masuk pula dalam M1 M2 Lepas tu Aha. kita guna pula benda ni So ada tiga empat jalan kerja yang kita pakai Oh ah. Okay so Okey, menurut murid, boleh faham apa yang saya terangkan tadi? Boleh faham tak? Faham ke semua? Oh, boleh. Okey, okay. cuba terang balik lagi sekali <laughs> pun boleh. <laughs> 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 Itu soalan cupu emas tu. Kalau ya dalam je kelas, je. memang saya akan suruh. Cuba tengah balik saya cakap apa tadi. <laughs> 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 dia akan jadi bleh-bleh. Saya cuma dapat lima tu je. <laughs> <jago. laughs> Okey, okay. seterusnya ada soalan yang lain betul juga? Ada, ada. Kita okay. nak teruskan kepada soalan B. Boleh saya teruskan ya? Silakan. Okey. So, kita masuk kepada soalan B. Okey, kita nak mencari persamaan lokus. Baik. Persamaan lokus ni adalah satu persamaan bagi bulatan. Okey. Dan dia kata ni, persama cari persamaan lokus bagi satu zarah Z yang bergerak supaya ia berjarak sama. Ha ini keyword dia. Dari titik A dan garis X sama dengan negatif 4. Okey. Ini garis X yang telah dipanjangkan. Yang garis yang warna coklat ni. Okey, okay, kemudian titik A kita dekat sini. Okey. Lokus itu kita boleh letak dia di antara dua titik tersebut. Sebab dia kata jarak dia sama. Tu so, dia sama panjang lah. Oh. Okay, so sekarang kita nak mencari persamaan ini. Okay, so bila nak cari persamaan lokus, kita akan menggunakan satu formula. Masa tingkatan dua dah sudah dipelajari. Okay, nama formula ini adalah formula jarak di antara dua titik. Okay. Ha, ini. Ah, ha. So, dia agak panjang sikit lah yang ini. So pelajar pelajar memang kena bersabar sikit. Jangan terus nak dapat jawapan saja. Dia kena jalan kerja dia dia kena Baik. Sebab tu dalam Admax ni uh -huh. dia menuntut kesabaran pelajar tau sebenarnya. Ha, so bila dia tak sabar, dia nak buat cepat habis je memang banyak silap dia akan jumpa. Uh -huh. Okey. So kita tengok ZP sama dengan ZA sebab dia sama. Hmm uh -huh. So ZP sama dengan ZA. Okey. So kita masukkan X tolak X1. Ah ha, ni. Ataupun X2 tolak X1 samalah. X1 tolak X2. Mm -hmm. Kemudian Y tolak Y1. Y tolak Y. Yang ini. Okey. Kemudian ZA pula. Z, uh, X tolak X1. Yang ini. Okey. Kemudian Y tolak Y1. Yang ini. Ah, ha, Dekat sini. Biasanya. Ini tiga markah tau. Dia sampai habis. Okey. Tapi pelajar biasa dapat satu markah dia. Sebabnya dekat sini. Step depan ni dia dah salah. Sebab hmm. macam mana kita nak hapuskan benda ni. Ini nama dia ini nama dia punca kuasa 2. Okey, cara nak hapuskan kedua-dua belah, kita letakkan kuasa 2 di kedua-dua belah nak hapuskan. Ha. Ini ada dalam bab tingkatan 3 indeks untuk dia orang ulang kaji balik nanti. Hmm. So kita boleh potong macam tu dia. Jadi dia ni macam magic Ha. And then ha, dia boleh selesaikan. Ni y y ni kosong habis. So tinggal yang ni x tambah 4 Okey, yang ini dia dah hilang dia punya punca kuasa. Jadi, kita kembangkan. Okey, satu benda yang saya nampak bila peralihan pelajar daripada uh, form 3 dia naik ke form 4 dan form 5. Okey, dia suka buat satu kesalahan yang kesalahan ini kalau dari sudut matematik dia berdosa besarlah. Tapi kalau dari segi hukum <laughs> agama dia tak ada masalah. Apa <laughs> tu Cikgu takut pun. <laughs> Okey. Begini. Contoh ha. yang x tolak 2 kuasa 2. Okey. Okay, dia suka buat pengembangan, dia buat x ni kuasa 2. 2 tu pun kuasa Tolak 2 kuasa 2 jadi 4. Padahal salah. Bukan macam tu. Ini kesalahan yang biasa pelajar buat. Sepatutnya? Sepatutnya macam ni. Dia kena buat X tolak 2 X tolak 2 Ha, sebabnya kuasa dua. Bila kuasa dua, maknanya dia berulang dua kali. So, bila nak kembang macam ni, X darab dengan X, dapat X kuasa dua. X darab dengan negatif dua, dapat negatif dua X. Negatif dua X darab X, tolak dua X. Negatif dua darab negatif dua, tambah empat. Macam tu. Kemudian, kita ini boleh diselesaikan. So, jadi X kuasa dua, Tolak 4X tambah 4 Kan beza tu Ni dengan ni Okay Ha, Itu saya kata Kalau dari segi matematiknya Berdosa besarlah Tapi kalau dari segi hukum agama Tak ada masalah ha. ha. Dengar tu Azim eh Azim jangan buat macam tu Azim ha. Okay ha. Okay So Seterusnya Yang ini dia akan kembangkan Bila kita kembangkan Sama juga Y tolak 4 pun kita kembangkan mm -hmm. Okay Kita akan dapat ah ha, panjang-panjang macam ni Okay Ui. so Haa memang panjang Itu yang budak takut bila tengok panjang macam ni, dia orang takut. Ha. So, oh. jangan takut. Lepas tu saya kata buat perlahan-perlahan, slow-slow. Okay. Kita nak benda yang boleh diselesaikan, kita selesaikan. Okay. Maksudnya, uh, saya buat kat sini lah. Okay. Ha, cuba padam dulu. Okay. Okay. <coughs> kita ada X kuasa 2. Tambah 8X. Tambah 8X. Tambah, tambah 16. 16, 16 sama dengan? X kuasa 2. Tak, tolak 4X. Tolak. Tambah 4. Tambah Y kuasa tambah 2. Tambah Y kuasa 2. Tolak. 8Y tambah, tambah 16. 16. Okey. Cara ni adalah kita kena pindahkan semua persamaan ke sebelah kiri. Betul. Ha, So, bila pindahkan, kita akan dapat X kuasa 2. Yang Aha. ini. Yang ini pindah ke sana. Tolak X kuasa 2. Okey. Okey. Lepas tu, tambah 8X. Lepas tu, Aha. yang ini... Tolak 4X pindah sana jadi tambah. Tambah. 4X. Okey. Kemudian 16 ni stay. 16 ni ada lagi. Kemudian saya pindah Y kuasa 2. Pergi Betul. sana. Jadi, jadi tolak, tolak Y kuasa 2. Ha, tu, tu panjang. Hmm. Okey. Lepas tolak Y kuasa 2. Saya pindah negatif 8Y jadi tambah. Tambah. 8Y. Betul. Kemudian pindah tambah tolak. 16. Jadi tolak 16. 16. Okey. Ada yang kita boleh potong terus macam dekat sini. Ini X kuasa 2 tolak X kuasa 2 boleh habis. Betul. Kosong. Ini positif 16 dengan negatif 16 pun boleh habis. Okey. Habis. So, kita tinggal 8X. Okey, saya buat kat bawah sini. Tinggal 8X. Okey. Okey, tambah 4X. Tambah 4X. Okey. Tolak Y kuasa 2. Okey. Okey tolak y kuasa 2 dan hmm. tambah 8y. Okey, so saya buat kat sini eh. 8x tambah 4x tolak y kuasa 2, okey. tambah 8y. Okey. So 8 tambah 4 ni 12. Betul. So dapat 12x tolak y kuasa 2 tambah 8y. Okey. Hmm. Tambah 4 tadi saya ada tertinggal. Ah. Ha. Mana ada tamat? empat cikgu kan. Ah ha, ni empat ni saya tinggal ha. tadi. Ah ha, so dia jadi tolak empat. Okey, kalau nak tinggal macam ni ataupun nak tinggalkan macam ni pun boleh tak ada masalah. Mm -hmm. Dapat juga jawapan. Tapi kalau kita tengok ini y kuasa 2 dia negatif uh, positif. Betul. Tapi kat sini dia ada negatif. Ah ha, tak ada masalah sebabnya kita nak jadikan dia positif ni kita bahagi semua sekali dengan negatif. Satu. So kita dapat Y kuasa 2 kat depan mm -hmm. Kemudian Tolak 12X Tolak 8Y Tambah 4 Sama dengan Kosong Yang hmm. nah, sama okay. Cikgu hmm. Kalau mungkin ada murid Yang dia dapat jawapan Yang dekat situ cikgu Yang hmm. 12X Tolak Y kuasa 2 tu ha. Itu dah kira Jawapan akhir boleh Jawapan akhir pun ha. boleh juga boleh. Tak ada masalah Tapi biasanya cikgu Kami akan ajar Seboleh-bolehnya Pastikan yang ada Kuasa 2 ni Kita jadikan dia positif lah Okay ha. Okey. Baik. Pada pelajar boleh faham ya? Faham ke? Boleh. Okey. Okay. Amni okay. terangkan daripada mula. Amni silakan. <laughs> uh, Okey. Alright. So <laughs> dia kalau kalau soalan persamaan lokus dia memang menjadi mimpi ngeri sikit lah bagi pelajar. Sebabnya saya dalam exam pun saya akan kata kalau bila buat sekali sangkut tinggal dulu buat soalan lain. Uh, sebabnya bila buat sekali sangkut dia orang akan stres. So Dan bila kena... stres Dah kena start pada awal balik lah kan? Haa, ah, nak kena start pada awal balik. So, bila dah buat sangkut, stop dulu buat soalan lain. Nanti ah. bila soalan lain dah settle, baru patah balik soalan tu, baru kita start balik. Pastikan patah balik. Ah, ya. Yeah. <laughs> Jangan terus je ah, tak patah balik. Pastikan patah balik. <laughs> ah, Okey. Okey, okay, boleh saya sambung? Boleh cikgu, silakan. Okey, sila. Soalan yang ketiga. Okay, Rajah menunjukkan garis lurus PQ Hmm. Membahagi tembereng garis AB pada nisbah 3, 2 okay. Baik, saya ada soalan nak tanya okay. Kepada Ni je Amirul, Amirul Aiman yep. Amirul <laughs> Aiman uh, Ya Laju nya awak tunjuk ke orang <laughs> Okay, <laughs> kalau kita ada nisbah ni kita nak kena guna apa? Amirul Guna hmm. kena... Kenapa ni? Okay, kalau kita ada kena soalan nisbah. yang menggunakan nisbah oh, ni nisbah. Ok, ah. ha, kita nak guna apa? dia kena tukar dia. Tukar. Okey, betul. Nak okey. So, terima kasih Amirul. Okey, nak terima tukar terima. dia tukar macam mana? Okey, kita tengok nanti. Hmm. Okey, diberi persamaan PQ ialah 2x tambah k sama, uh, sama dengan 2x tambah y sama dengan k. Hmm. Ungkapkan m dalam sebutan k. Alright. Pertama sekali, tukar yang Amirul kata tadi adalah hmm. kita tukarkan soalan apa garis AB ni, hmm. kita keluarkan dia daripada gambar rajah ni. Jadi macam ni. Ha so nisbah dia 3, 2, dia akan jadi 3 2. Ha, itu masuk tadi. Ha betul lah Bilal kan macam ni kan? Betul kan? Okey. Betul. Ah, ha, okey. Macam dia pula cikgu saya ha. ni kan. Dia betulkan Wah. je apa cikgu <laughs> cakap. Betul ke? Kan? Betul. <laughs> salah. <laughs> salah. <laughs> okey so ha so dekat sini dia ada satu lagi formula uh, uh. yang pelajar akan guna tapi dia formula tu dia jadi panjang. So saya tu, biasanya saya tunjuk ha. formula dulu. Okey, tapi macam mana nak guna formula ni? Aku tengok pun dah pening kan. Ha, saya okey je kau. Ha, okey. Okey. Tapi saya suka guna kaedah a uh, sebab saya lelaki kan, cikgu lelaki. So kita okay. pakai kaedah bola sepak lah. Apa macam mana tu cikgu? Ha, go? macam mana? Okey. Dekat sini ada M dengan N. Okey, okay. dalam ABC, ah ha, ni saya bertanya Akmal eh. Okay. Ha. ABC mesti tahu kan? Alhamdulillah. Okay. <laughs> Dal dalam ABC mana dulu? M ke N? Uh, M cikgu. Ha, go. M kita letak kat sini. Betul. Lepas tu baru N. Okey. Okey. So, benda yang jauh, kalau dalam bola sepak, kita cross ke kita pass? Kalau jauh, cikgu. Ha. Kita cross lah, cikgu. Betul. So, kita cross ke sana. Oh. Ha. So, yang jauh, kita kena cross. So, bila kita cross, tengok dalam formula ni, dia dia ada NX1. So, automatic sini jadi X1, Y1. Ah. Ha. Yang M ni, dia mula dengan uh, MX2. So, jadi X2, Y2. Okay. Ah, so tak adalah jadi pening nak masuk mana masuk M, mana masuk S1, mana masuk X2. Okay. Guna je kaedah tadi. Ah. Okay, Aha. so lepas tu lebih kepada matematik biasa je lah kita gantikan. Hmm. Ah. okay. So bila kita gantikan kita akan dapat macam ni. Belum selesai. Okay. Sebabnya kita nak cari M dalam sebutan K. M dalam sebutan K ni bermaksud M sama dengan 2 K tambah satu contoh. So, okay. dia ada M sama dengan apa-apa K. Okay. So, seterusnya. Kita dah dapat C tadi. Titik uh -huh. di sini. Okay. Dengan menggunakan sebuah tembiring tadi. Kita gantikan dekat dalam persamaan PQ. 2X tambah Y sama dengan K. Uh, so, bila kita gantikan. Okay. Uh, sini saya nak tanya. Saya nak tanya siapa lagi yang kurang sikit. Ah, siapa Belumlah, uh, belum ditanya lagi? Okay. Amni. Amni. Okay. Amni selalu cikgu. Tak Amni selalu Amnil lah. Wai. Okay. <laughs> uh. okay, ya, Amni, Amni. Okay, Amni. <laughs> yang ini kita nak masuk apa, Amni? Uh. Ha. Dekat sini. Ya. Nampak ada kurungan tu. Hmm. Ya, kita masukkan yang jawapan yang kita dapat tadi. Pandai betul lah, anak murid aku ni rupanya. Ya Allah. Ha, anak murid siapa ni? X dengan Y. Terima kasih Amni. Okey. Okay. So, kita gantikan. Ha, ni 8 per 5. Mm -hmm. Yang ini 3M tambah 2, 2. per 5. Okey. Okey, soalan saya satu lagi. Ha. Ah, saya nak tanya pada Siapa cikgu? Pada kau? pada Farhin. Okey, ha. Farhin. Boleh okay. tak kalau dekat 2 ni saya masukkan 3M tambah 2 per 5? Boleh. Ah, saya rasa ah, tak apa. Awak jangan awak jangan jawab dulu. Bawa ha. bawa boleh jawab lepas ni kot. Ha. Ah, boleh fikir dulu. Ah, okey. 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 Ah, ha. kenapa cikgu? Ha? Oh, okey, baik. Aa. kita nak berhenti rehat ke cikgu? Ya, yeah, ha. Ah. Kita <laughs> berhenti dahulu. Selepas ini kembali dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021. Tadi kita ada tanya uh, siapa tadi Farhin Cikgu? Yeah. Sama ada beliau dapat jawapan ke belum? Farhin dah dapat ke jawapan tadi Farhin? Eh? Farhin? Yeah. <laughs> dah Okey mungkin ada dah dah ada cikgu ah dah, oh, dah. okey okey mana Farhin Farhin ah keluar kau ke muka kucing pula Farhin bertukar jadi kucing ke Farhin <laughs> meow <Miaw>. jangan takut kenapa <laughs> <laughs> cikgu ya ah okey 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 ah tadi Farhin dah uh, boleh boleh tak kita nak masukkan uh, 3m tambah 2 dekat sini Farhin hmm tak boleh. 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 Tak boleh? Okey. Okey, betul. Tak boleh sebab dalam persamaan PQ, dia bagi 2X tambah Y sama dengan K. Bukannya 2Y tambah X sama dengan K. So, sebab hmm. tu tak boleh. Jadi, kita masukkan sahaja X 8 per 5 dengan Y 3M tambah 2 dekat hmm. sini. Okey. So, lepas tu kita kembangkanlah. Okey. Lepas kita kembangkan, kita permudahkan. Okey, so dekat sini dia jadi 16 per 5 tambah 3M tambah 2 per 5 sama dengan K. Okey, so sekarang ni dalam master sekolah rendah, kita dah belajar kalau pecahan di, dia punya penyebut dia sama, kita hmm. boleh sekalikan aja betul? And then, dia dah sama 5 bawah ni, dia bawa naik atas, dia akan darab dengan K. Itu jadi macam ni ni. Dia cokat terik, dia cokat terik sikit. Okay, so, dia selesaikan. Okay. Sebab dia nak M dalam sebutan K. So, mesti M sebagai perkara rumus. So, M tu dekat depan. Ah ha, inilah jawapan dia. 5K tolak 18. Okey, anak-anak murid sekarang boleh boleh faham ya? Boleh. Okey. Okey, Alhamdulillah. Okey. So, kita tengok soalan yang seterusnya. Mungkin soalan yang terakhir. Uh -huh. Okey, kita tengok. Rajah menunjukkan garis lurus PQ yang disambungkan ke R. <coughs> Persamaan garis PQ adalah X per H, Y per K. Uh -huh. Ha, so, dekat sini. Kita dah macam tadi juga yang mana kita boleh dapat pintasan x. Okay, uh, ini saya tanya pelajar lah. Hmm. Uh, Azim, dekat sini pintasan x berapa Azim? <coughs> pintasan x. Ah, h. h. Okay, so dekat sini adalah h. So pintasan hmm. y dia dapat negatif k ini lah dekat sini. Okay, terima kasih Azim. Okay, so Soalan dia, dia suruh mencari <coughs> keceronan PQ dalam sebutan H dan K. Okay. Alright. So, ha, ini yang saya tulis tadi. Dia keluar lambat sikit. Ha, dia. Okay. So, kita mencari. Nak mencari keceronan PQ. So, kita gunalah negatif B per A. Keceronan negatif B per A. So, negatif B kita adalah negatif K. A kita, uh, A kita adalah H. So, kita gantikan saja dapatlah K per H. So, Keseronan PQ kita dapat K per H. Okey. So dalam sebutan H dan K. So dia menempatilah syarat dia. Ha. Okey. Kemudian dia suruh ungkapkan H dalam sebutan P. Baik. So bila nak ungkapkan H dalam sebutan P. P ada dekat dekat sini. Dia adalah koordinat bagi R. Koordinat X. So memang tak boleh lari daripada persamaan garis lurus Y sama dengan MX tambah C. So kita gantikan keceronan kita dapat tadi K per H dekat dalam persamaan ni. Kemudian kita masukkan koordinat X dan Y P dengan 2K Sebabnya dia nak H dalam sebutan P Kita kena ada P dekat situ okay. Dan kita selesaikan Maka dapatlah H Sama dengan P per 3 Okay So basically okay. Secara amnya okay, Macam yang kita belajar buat soalan daripada awal, kita ada tiga perkara sahaja yang kita akan jumpa. Iaitu, yang pertama, persamaan garis lurus yang dalam bentuk pintasan. Okey. Okey. Yang kedua, persamaan lokus. Okey. Persamaan lokus yang bulat tadi. Mm -hmm. Dan yang, yang ketiga, kedua-dua benda ni, dia akan gabung dalam satu soalan yang, yang panjang. Ha, so, bila kita buat soalan, bila saya selalu cakap dengan anak murid saya, mm. you all at least... Kalau paling malas pun buat dalam 3 ataupun 4 soalan. Kalau paling paling rajin 10 soalan. So kalau dalam 3 ataupun 4 mesti akan jumpa pattern yang sama. Ah. Ah, okay. So bila dia automatik bila nampak pattern, oh ini macam macam kita buat sebelum ni dah. Ah. So dia boleh buat. Ah, so itu aja. Panduan-panduan kalau kalau ada orang kata panduan ke tips ke, hmm. benda yang sama aje. Kita nampak pattern soalan, kita boleh buat terus jalan. Sebab tu kita kena banyak buat latihan cikgu ya eh? Itu maksud dia banyak buat latihan Terutamanya bab-bab yang kita tak kuasai lagi Yes so, betul Contohnya macam tangent ke ha. Nak cari persamaan kan Yes betul Jadi kita betul. kena banyakkan uh, buat latihan Untuk bab yang kita kurang mahir betul cikgu Betul Sangat oh, betul Okay okay. Okay. Uh, okay Setakat ni Ada apa-apa soalan tak nak tanya Kepada Kepada saya lah Takkan uh. kepada Abang Akmal kan Pada saya <laughs> Saya akan bagi yang lain <laughs> uh. Okay <laughs> ada, ada apa ke murid-murid Murid-murid Oh laju farhing giling pala ah, lah. Ah. Ini laju ini nah. ini kalau soalan, soalan. biasa ah. kalau kita buat kelas online dekat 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 rumah jelah okay. sebab PKP kan. Kalau kelas tu selesai ah. Kita boleh buat satu pertandingan tau. Pertandingan siapa keluar paling cepat daripada Google Meet. Siapa ah. keluar paling cepat? Ah, Farhin lah ni. Ah. Sebab okay. memang situasi yang sama untuk semua guru kat satu Malaysia ni bila okey kelas tamat sekian. Ah. Pop, pop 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 laju gila keluar. Ah, Tapi memang Tapi cik cikgu, yang pasti murid-murid ah, yang bersama dengan kita ni bukan macam tu betul ah, kan? Allah. betul kan? Insya-Allah. Okey cikgu ah. sebelum kita nak mengakhiri sesi kita pada hari ini cikgu, ah, mungkin cikgu boleh membuat satu rumusan apa yang kita dah belajar daripada <coughs> awal tadi sampailah sekarang ni mengenai ah, koordinat geometri ni cikgu. Okey, kepada uh, murid-murid di luar sana termasuk dengan a uh, murid-murid saya di sini, okey. Mhm. Uh Coordinate -huh. geometri adalah antara satu topik dalam tingkatan 4 yang mudah untuk difahami uh -huh. dan mudah untuk dibuat jika you all tahu dia punya step-step dan cara dia. Uh -huh. Dan rumus dia, uh, rumus pun penting juga. Tapi kalau rumus tu kau orang uh, tahu tapi tak tahu nak guna, susah juga. Uh, so at least kena, betul saya kata, minimum Buatlah soalan tiga ataupun empat. Kalau paling malas pun saya cakap dengan pelajar saya. Seminggu tu tiga soalan. Itu paling malas lah. Hmm. Ha, paling malas. Tapi kalau rajin satu hari tiga. ah ha, itu hmm. paling rajin. Okey. Ha. Okay. Kalau tak buat langsung itu macam mana? Ah, uh, Tak itulah, tahu tak tahulah nak kata apa. Cikgu macam saya cakap. Mereka ni hebat-hebat cikgu. Mereka uh. semua eh. Murid-murid semua tak malas kan, tak kan? Oh, ah, tak Cikgu. Ah, Okey. jadi terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Zul kita, kita telah pun uh, berkongsi bagaimana kita nak kuasai bab koordinat geometri ini. Dan terima kasih juga kepada murid-murid kita daripada sekolah menengah integrasi science staffis, amawib uh, di Kuala Lumpur. Terima kasih semua. Saya doakan murid-murid yang mengambil mata pelajaran terutama matematik tambahan, ini, Cikgu. Yeah, betul. Akan mendapat keputusan yang sukses. Amin. Amin. Allah, kita Amin. jumpa lagi Kalau ada salah dan silap saya mohon maaf Saya Akmal Nazri Assalamualaikum Ingat stay safe Bye bye Okay bye bye Didik TV KPM